Syair Malaysia tercinta. Kejap nak awak dengar. Lepas ni kita akan cuba sama-sama. Boleh? Boleh eh? Sambil cikgu baca, awak semak dekat syair awak tu. Boleh? Syair Malaysia tercinta, Irama Hiasan. Aku Melayu, anak Malaysia, lahir di bumi yang kaya raya. Bertuah sungguh rasa di jiwa, hidupku senang tiada sengsara. Berbilang kaum bersatu padu, Islam dan Buddha mahupun Hindu. Hitam dan putih atau kelabu, boleh berpakat, mampu bersatu. Darilah Perlis hingga ke Johor, Sabah, Sarawak sama tersohor. Bumi Malaysia sudahlah masyhur, rakyat beramah berbudi luhur. Satu dunia ingin ku lauk, langit Malaysia aku bernaung. Bangga berbakti nama dijunjung, negara tercinta yang ku sanjung. Malaysia ku ini amat ku cinta, tempat lahirku membina cita. Teruslah aman itu ku pinta, bahagialah hidup sesama kita. Okey, sekian, terima kasih.